Saya plan memang dari awal lah nak kumpul duit kahwin sebab orang selalu kata nak kahwin baru cari duit. Sebenarnya pendapat saya kita kena kumpul duit tu awal lagi sebelum tarikh kita betul-betul nak menikah tu, sebab kahwin tu bukan masa majlis je. Jual keropok lekor sejuk beku semata-mata untuk mengumpul wang belanja kahwin. Demikian kesungguhan Taufik Azmi, 26 tahun dalam mencari rezeki, dan kisahnya mula tular selepas gambarnya dimuat naik seorang pengguna Twitter pada Ahad lalu. Gambar yang tular itu menunjukkan Taufik menunggang motosikal sambil menggalas beg yang digantung kotak dengan tertera harga keropok lekor bersama perkataan nak cari duit kahwin. Rata-rata warganet memuji kesungguhan Taufik dalam mencari rezeki dan mendoakan urusan pemuda itu dipermudahkan. Apa sekali saya nak minta maaf lah, ikutkan nak cari duit kahwin tu memang saya akan nak cari untuk kahwin. Tapi bukan masa sekarang. Memang mak dah ada calon dah. Tapi saya prefer cari sendirilah. First kali memang gaji saya dekat yang hakiki tu pun tak berapa besar. So mendorong saya nak buat dua pekerjaan lah. Orang yang dah support saya tu, first kali adalah orang yang membeli tu, saya ucapkan terima kasih lah. Sebab diorang tak rasa pun lagi, tapi just tengok gambar daripada gambar viral dengan gambar kopoliko yang saya hantar je. Tapi diorang terus beli. Sebab ada orang, setengah orang dia nak rasa dulu baru dia beli. Tapi diorang kebanyakannya memang diorang terus beli je tanpa fikir panjang. Kedua, saya nak terima kasih kepada orang yang sudi menerima. Dia sudi beli tapi dia tak ambil pun, dia suruh saya wakafkan kopoliko tu kepada yang lebih memerlukan. Bercerita lanjut, Taufik berkata dia mempunyai pekerjaan tetap namun menjual keropok lekor sejuk beku itu sejak awal bulan lalu bagi menambah pendapatan sambil mengumpul wang untuk mendirikan rumah tangga.